Hai guys, hari ni saya nak kongsikan dengan korang satu resipi snack ataupun jajan yang sangat sedap, yang sangat addiktif. Kalau kita dah start makan, confirm tak boleh stop. Yes guys, kita nak buat sambal tempe menggunakan Kellogg's Honey Crunch. Memang sangat sedap. Okay, so I dah test resipi ni sebab I baru create resipi ni and I buat dia 4 kali dan 4 kali tak cukup. Walaupun buat dalam kuali yang besar. I'm so serious guys. So snack ni kita boleh makan bersahaja kalau tengah lepak tengok TV ataupun waktu kita beraya, kita boleh hidangkan kat tetamu, or kita boleh makan dia dengan nasi juga. Memang sangat sedap, memang sangat power, okay? Dan as we know, kalau kita masak sambal, kita nak kena ada manis-manis kan? So, Kellogg's Honey Crunch ni memang sangat perfect untuk resepi ni. Selalunya, waktu time raya ataupun time bulan puasa, memang kena ada Kellogg's Cornflakes. Dan dari saya kecil lagi, saya dengan family kalau waktu raya mesti buat kuih menggunakan Kellogg's Cornflakes. Dan kalau waktu raya tu mesti ada macam-macam jenis kuih. Dari biskut butter cornflakes ke biskut honey cornflakes. Dan sekarang ni, kek pun kita boleh menggunakan cornflakes. Alright, so saya nak start. Dan di sini ada bahan-bahan. Kita ada Kellogg's Honey Crunch, kita ada tempe, ada ikan bilis yang telah dibersihkan, kacang tanah, bawang merah, bawang putih, cili hidup, cili padi, sedikit garam dan juga gula. Alright, saya nak start dengan goreng kita punya tempe. Saya suka potong tempe ni nipis-nipis supaya tempe ni pun garing. Kellogg's Honeylicious Sambal Tempeh ni boleh disimpan di dalam airtight container pada suhu bilik lebih kurang 1 bulan. Tetapi saya garanti yang dia tak akan tahan 1 bulan sebab korang akan habiskan dia dalam 2 hari paling lama. Alright, so saya nak potong tempe saya. So saya cakap kita nak potong dia memang nipis-nipis. Tapi kalau kita potong terlampau nipis, dia akan pecah ketika goreng. Jadi tempe kita nak potong dia nipis supaya dia tidak masuk angin. Saya potong lebih kurang 5mm ketebalan. Saya telah panaskan minyak dan sekarang ni saya nak goreng tempe. Tempe ni kita nak goreng sampai garing, kemudian pada siap tu nak goreng kacang tanah, kemudian ikan bilis. Alright, so saya dah gorengkan tempe, kacang tanah dan juga ikan bilis. And now, masa untuk buat sambal dia. So, sambal dia ada macam ala-ala sambal sira sikit. Cuma, saya tak gunakan begitu banyak gula because saya gunakan Kellogg's Honey Crunch. Now, Kellogg's Honey Crunch ni, setiap keping cornflakes ni disaluti dengan madu asli. So, dia memang sangat sedap and memang sangat crunchy. Alright, so kita nak buat sambal dia. Saya gunakan cili hidup. Untuk sambal dia memang pedas. Tapi korang boleh decide lah nak guna banyak mana cili padi kalau korang nak kurangkan. Tapi saya suggest jangan kurangkan cili merah ataupun cili hidup because kita perlukan amount banyak ni untuk membuat sambal yang cukup untuk menyaluti setiap bahan-bahan lain. Alright, so now saya nak potong kita punya tangkai cili. Senang je nak buat ni. Tapi memang snack yang sangat-sangat best. I am not kidding. Alright, so kita nak potong kecil. Dan kita nak masukkan ke dalam blender. Alright, kalau you guys nak buang biji boleh. Tapi I tak buang biji. I just gunakan cili penuh. Alright. And now, kita nak masukkan cili padi. So, cili padi ni kalau korang tak nak dia pedas sangat, korang boleh adjust lah banyak mana nak guna. Saya gunakan lebih kurang 18 biji. Dan kita nak masukkan bawang putih. Dan juga bawang merah.
Alright, masukkan sedikit air. Kita tak nak banyak sangat air sebab kita nak sambal kita cepat kering. Dan kisarkan sehingga lumat. Okey, so saya dah siap kisarkan. Sekarang ni kita nak masak. Okey, so sekarang ni saya nak panaskan sedikit minyak di dalam kuali. Jadi kita nak minyak ni untuk cover bahagian bawah kuali supaya kita dapat tumiskan bahan-bahan yang kita kisar tadi dengan cukup masak. Okey, minyak saya telah pun panas. So sekarang ni saya nak masukkan bahan-bahan kisar tadi. Kita nak tumis ni sehingga kesemua air telah kering dan sehingga rempah-rempah ni pecah minyak. Baiklah, saya punya sambal dah pun pecah minyak. Okey, kalau ketika menumis dia nampak macam sedikit kering, you guys can tambahkan minyak masak sehingga sebanyak 200 ml. Alright, sekarang ni saya nak masukkan garam. Secukup rasa. Dan juga gula. Kita nak gaulkan sehingga rata. Dan lepas gula larut, baru kita masukkan bahan-bahan yang telah digoreng dan juga kita punya Kellogg's Honey Crunch. Okey, dah siap dah I punya Kellogg's Honeylicious Sambal Tempeh ni. It is so yummy, so crunchy and so addictive. You guys really have to try this recipe. It is memang the perfect snack time-time perayaan ni. Serious guys, you guys gonna try. Cepat makan guys.